Salam Viral TV. Tenum, suasana proses penamaan calon bagi kerusi Parlimen Tenum bertukar kecoh berikutan timbul rasa tidak puas hati dalam kalangan penyokong Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat PKDM. Difahamkan kekecohan berlaku selepas borang pencalonan calon PKDM Dato' Peter Anthony ditolak apabila menerima bantahan daripada calon yang bertanding bagi kerusi berkenaan. Tenom hancur. Pilihan raya KDM buat hal hancur Tenom. Hancur Tenom, Tenom hancur. Oh.